Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak share sedikit tentang penjagaan baby yang batuk ataupun selsema. So, yang pertama, kita kena jaga persekitaran di mana tak naklah persekitaran baby yang sedang batuk ataupun selsema ni di persekitaran yang banyak abu. So, kat rumah tu kenalah bersihkan. Yang kedua, elakkan penggunaan aircon. Kalau panas pun kurangkan. Sebab ni nanti dia punya kahak apa semua batuk tu susah nak sembuh lah. Yang ketiga, kalau yang batuk berkahak, ada nafas berbunyi tu, rajin-rajinkanlah buat tepuk percussion. Tepuk percussion ni untuk melonggarkan kahak yang berada di dalam rongga paru-paru tu supaya keluar. Yang keempat, carilah ubat ataupun ubat-ubat lah yang untuk membuatkan baby tu selesa. Kalau boleh, ubat yang boleh mengeluarkan kahak seperti krim ke apa, supaya baby tu akan mengeluarkan kahak melalui, ada dua cara baby dapat keluar kahak. Pertama melalui muntah, yang kedua melalui najis. Kadang-kadang sometimes dua-dua cara ni pun boleh keluar. Kadang-kadang salah satu, kadang-kadang ada yang tak keluar pun, ada yang susah keluar. Tapi kita kena berterusan buat benda ni supaya baby kita sihat. Yang kelima, last kali, kalau nampak baby bernafas laju, segeralah bawa baby tersebut ke hospital ataupun klinik. Okey, sekian perkongsian saya untuk hari ini. Assalamualaikum.